ini langgar papa tuh. Lara. Ah. Jangan kau bang, jangan kau bang. Amia, Amia, Amia. Bajunya di bawah. Amia, Dara, peace. Ini menghalus sini, datang sini. Dara, Dara. Peace. Amia. Iya, peace. Lagi. Lagi gila motor tu. Motor kecil. Tu lah. Comel. Stop. Kata punya emas tu besar sangat. Tak ada bunyi. Sini. Isteri Abi. Isteri Abi tu. Thank you.
sa reload. Ang dami nga may reload. Yan sila give eh.